clip de tlepan. Kalau masukkan dulu. Switch itself okay. Dia tak touching eh. Dia tak cukup twill. Ketwillan dia tak cukup. Cuba tak ni. Kita balik. Certain angle, certain tempat tak kena. Dia tak nak naik. Jam. Tak masuk. Oh, kena pakai itu lah. Masukkan siap-siap dalam ni. Boleh tak boleh masukkan. Susah nak sangkut. Supaya bila dia naik balik tu dia boleh gerak macam tu batang ni kan meleding. Push it some more. Thank you.
gala ni. Dia rumah kena tengah kot, space bar dia. Dia habis yang kalau ujung-ujung dia macam tu, kena main kat tengah lah. Sini lah, tak boleh sampai ujung. Mana? Dia tak boleh main sini lah. Main ujung tadi tak